Eh, Musa. Kalian nih, nih. Oh, coba nak? Oke. Ya, tato deh. Gas sebut deh. Wow, view guys. Ada tuh guys, sedang nih. Eh, bisa apa? Woi. Wow. Oi, mari mon, ini suruh kena ini deh. Eh, ada desa. Gajah bejati. Nengah, izin ni lagi bertolong ini video. Hah? Izin saya. Ada, ada. Nengah ni lagi bertolong. Ada. Ada. Bisa lagi susu mana? Nengah ni lagi. Bisa lagi. Bisa lagi. Bisa. Bisa kali. Ini. Oh, Google Pay. Oh, Google. Izin. Ada mak. Bisa ke? Dos tak? Ekso. Itu warna le? Kajab bejati. Nengah. Hari ini, hari ini. Dia lah. Deh, sama deh. Mana deh. Deh. Deh, tato deh. Gak sebut deh. Deh, ya. Deh, guys. Misu. Misu falu. Semangat. Oh. Tuh, undang mana lah, mana. Nenek mana orang tu mai, sasa kan dia kan sudah warna, dah kan lagi muri tu kan, dah kan dia sasa. Oi, macam tu, macam tu. Baik, macam tu. Hari ni mana ni? Nah, ni perasa apa? Hamne mungkin apa? Hamne mungkin apa? Hamne mungkin apa? Hamne mungkin apa? Hamne Udah nak? Sabar ada yang buka. Dapur Hamzah kan Hamzah mah? Ha? Oh. Oh, ide. Zakaya sab. Wow. Ini Zakaya. Ide ini mesti ro. Ide ini mesti ro. Tahu baik tu. Kita mengelak tu. Guys, mesti ro mana sama dia. Sampai jumpa sahabatku. Bersih di mana ini ya. Oh my god. Wow.
Wow, view guys. Ada tuh guys, sindang nih. Hancur nazak ya, aram sih. Dia buru ya, siapa? Ah, sekarang mau video mana arna? Pai sekarang mau video udah mau pai kopi red klaim fina nih. Kopi red fina yang video kudan lah kaza terna. Pai nih, jinih video fina nih. Dada, master bayi sana mana ya? Nah, sesta kuriya. Oh, lengan kipas baca lagi. Eh, langi parai sih. Oh, deh. Eh, nudi itu nam dada kipas na? Biki nudi biki. Oh, biki. Oh. Hey, bersih deh mana? Pai biki jadi mana? Hah? Bica, oh boy, boy mancur, mancur pun itu na, si, untuk pas tempat na di ni, pergi mana? Macam mana? Macam mana? So guys, finally mana sahaja ni, boy. Besar si new na, ah? Na mungkin sahaja na. Na sahaja na. Tahu tang si na? Tuh, enam bahagian ni na. Ah. Nah, sana orang mana? Wow, macam rupi di toh, macam rupi di na, nama kita mana ini? Kakak kan nanti lima belas tahun kena, ha? Hehehe, nanti pergi. Kakak kan video ini malah, ni mana? Kajab bejati, jangan siapa lah. Nih, peti sih lagi kan ali? Na? Bubi lagi cakap. Mana? Ha? Mana deh? Bubi lagi cakap nama ini. Jingga kau. Eh? Mango. Sosma ide mana sos sosma? Na diu seven up. Seven up. Hello, mana beri benda? Benda ni. Nih, gimana kan? Wow, nih. Nih, jadi sahabat bangun nih. Wow. Dan juga na. So, nih kita manas nih. Yo, kem nih video dekat sih kem nih. Hehehe. So. Dah habtular na, zung kipsen hablang bayman zera mulai kanto dah habla zung dah ada tangan si. Gusto adi ni unlucky na wan ni, so zung dah tangser na, mana sini pay.